Okey, mesin belakang. Mesin belakang pula. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Okey, tunjuk depan. Okey. Sampai 10. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey. Okey, sekarang pegang pinggang. Okey, rapatkan kaki. Rapatkan kaki. Kaki rapat. Kaki rapat. Kaki rapat. Okey, ke depan. Ah, ke depan je, cikgu. Okey, cepat ke depan. Ke depan. Okey, kira sampai 5 saja. 1 2 3 4 5. Okey, belakang 3 je. 1 2 3. Okey, belah kanan. Okey, pusing belah kanan. Sini kanan sini. Ha, pusing sini. Ha, pegang pinggang. Okey, sampai 5. 1 2 3 4 5. Okey, belah kiri pula. Belah kiri pula. Okey. 1 2 3 4. Salah. Okey. Alia Marah. Ah, tengah tak kawan. Ah, tengah tak kawan. Tengah tak kawan. Okey. Okey, Alia jadi batok. Okey, sekali. Alia Marah. Alia jadi batok. Ah, lagi sekali. Ali Hamzah Aisyah. Ikan kucing, ikan kucing, pinon gajah, pinon gajah, dikun ayam, dikun ayam, nanggung semut, nanggung semut, sama kun ikan, sama kun ikan, anak kun anak, anak kun anak. Bakar telembu, asal bisinya, asal bisinya. Ingat. Cawan dan daun, zai siki, korangnya, zai siapa, si sudu, si sebu, so. Papaku, kokku. Tengah tak kawan, tengah tak kawan. Ah, tengah tak kawan. Okay, okay. Alia jadi batok. Okay, Alia Ammar. Alia jadi batok. Ah, tengah tak kawan sini, sini. Ah, okay, tengah tak kawan lagi sini. Alia Ammar. Okey, kita nak masuk kelas. Nak masuk apa? Kelas. Okey, kita nak main dulu. Siapa nak main? Saya. Tapi tak boleh apa di? Sing. Nanti sing nanti kita main kat seronok. Okey, jom. Jom. Ayana jalan dulu, Ayana. Okey, ah, tangan tak kawan. Tangan tak kawan. Tangan tak kawan. Ah, kita buat macam kereta api. Okey, jom. Jom. Oh, yeah. Okay, jump. Jump, let's go. Let's go. Jump.